warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, sekarang masa menunjukkan 10.48 pagi um, 7 April 2020. Sekarang ini merupakan kelas online bagi subjek kimia tingkatan 5. So, um, pada kelas yang lalu kita belajar tentang transfer of electron in a distance eh. So transfer of electron in distance secara generalnya dia boleh berlaku kalau terdapat kedua-dua agent iaitu oxidizing agent dan reducing agent. So bila ada kedua-dua tu barulah boleh berlaku transfer of electron. Bila dah berlaku transfer elektron, um, soalan dia boleh tanya pasal observation. Okay, lepas tu boleh tanya siapa yang agent ataupun um, mana yang mengalami oxidation ataupun reduce, reduce uh, reduction eh. Okay, so itu adalah yang kelas lalu ya, yang menggunakan YouTube. So sekarang ni uh, kita akan belajar satu lagi redox yang uh, satu lagi reaction yang melibatkan redox eh. So kita tengok kat sini adalah rusting. Rusting dalam bahasa Melayunya pengaratan eh. So rusting ni untuk iron sahaja, eh, rusting of iron. Kalau metal lain, kita panggil dia corrosive, eh, corrosion. So, kalau iron, kalau mengalami corrosion, dia panggil rusting. Okay. So, rusting is a redox reaction. Okay. Kenapa dia redox reaction? Sebab the iron, Fe, is oxidized to iron 3 ions. Fe3 by lose by losing of electrons. Okay? Then pass to the oxygen molecules. O2 gains electrons and are reduced to oxide ions, O2 minus Iron 3 or rust is formed as a result. Rust weakens the structure of cars, iron railings, and ship to her a house. Thus it's essential, essential for us to prevent. Rusting. So dalam slide ni sahaja dia beritahu secara general sahaja eh. So nanti kita akan tengok dan uh, kita, akan, kita akan zoom in Dekat atom-atom iron ni macam mana mengalami rusting So basically kita akan tengok macam mana proses uh, rusting tu Dari segi uh, equationnya Lepas tu kita akan tengok dalam kehidupan harian eh. So rusting ni apa yang uh, kesan terhadap bahan-bahan yang menggunakan Iron sebagai bahan utama dia So, lepas tu kita kena belajar macam mana nak Prevent rusting tu from occur eh. So, uh, next slide Okay, uh, ini ada penarangan dia Kamu kena dengar betul-betul Saya akan baca dulu slide ni Satu-satu-satu Dan saya akan uh, terangkan secara terperinci dalam uh, bentuk paparan yang lain eh. Okay. So rusting of iron in the presence of oxygen and water, iron will rust. So maksudnya kat sini ada tiga tiga uh, komponen utama untuk iron ni boleh rusting iaitu oxygen, water dengan iron. Kalau tak ada salah satu, rusting will not occur. Okay, so kalau tak ada oksigen, iron will not rust. Kalau tak ada water, iron will not rust. Kalau tak ada iron, tak ada benda yang boleh rusting. So, dia kena tiga komponen untuk berlakunya rusting. Okay, so each, uh, each iron lose two electrons and is oxidized to iron to ion. Okay, so kalau tengok gambar ni, tengok gambar ni, So ion akan lose 2 elektron, dia jadi ion to ion. So ini adalah the first kali dia akan berlaku. Ah, uh, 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 saya rekod Iman Saya dah Okay. So ion ni dia akan donate elektron tu elektron jadi ion to ion. So ini adalah first kali dia berlaku. Dia akan donate dulu. Okay. Lepas tu the oxygen that is dissolved in water then accept the electrons and reduce to hydroxide ion. So dekat sini, okay, kalau water droplets, okay, dia dekat pinggir pinggir uh, air tu, okay, ada oksigen. So oksigen akan larut dalam air ni. So oksigen yang larut dalam air ni akan menerima elektron tadi. Okay. So dua elektron ni akan pindah ke oksigen dan air. So O2 plus H2, 2H2O plus 4E produce 4OH Okay. Uh, persamaan ni kamu pernah nampak kat mana? Pernah tak nampak kat mana-mana? Okay, check. O2 plus 2H2O plus 4E. Okay, produce 4 oh uh, Okay, very good eh dekat elektrolisis tapi terbalik betul tak? Kalau dalam elektrolisis kita belajar 4OH- produce 2H2O plus O2 plus 4E kan? Tapi ni terbalik. Okey dia terbalik. So di mana dia pula terima elektron. So O2 plus ha, 2H2O plus 4E okay, dia terima elektron dapat 4OH- Okey. So dekat sini reduction occur sebab dia terima elektron. Okey. So bila dia terima uh, bila kita panggil reduction, kita panggil okey, kan kita dalam kelas dalam uh, form 4 tahun lepas dalam uh, chemical cell, eh, dalam chemical cell uh, yang donate elektron akan jadi negatif terminal. Ingat tak masa form 4 dulu? Okay, yang donate elektron akan jadi negative terminal. So, chemical cell tu, so nama dia dekat negative terminal tu nama dia anode. Okay, so dia anode. Lepas tu, yang accept elektron, kita panggil dia cathode. So, bila kawasan tu berlaku oxidation, kita panggil anode. Bila kawasan tu berlaku reduction, kita panggil cathode. Okay, so, kalau kita tengok sini, boleh tak beritahu kat saya yang masa oxidation ni, ion apa yang produce? Ion lah. Ion apa yang produce? Ion apa yang produce dekat sini? Dekat oxidation. Bukan 3+. Belum lagi. 3+. Belum lagi. Bukan ion eh. Izan Ion tu eh. Very good. So, dekat sini, ion. Uh, Ion 2 plus ion yang produce okay. Boleh tak beritahu saya dekat sini Dekat reduction ni Ion apa yang produce Dekat reduction ni Ion apa yang produce Okey, very good OH H minus So dekat sini produk dia adalah Fe2 plus Dengan hidroksid ion kan Fe ion 2 plus Dengan hidroksid ion okay. So yang ni dia nak dia, dia, dia terapung dalam dalam air ni water droplets dia akan terapung okey so bila dia dah terapung dia masih berjumpa kan okey so bila dia jumpa so the iron to ion react with the hydroxide ions to form iron to hydroxide so yang produk tadi berjumpa jadi jadi a uh, reactant balik eh so dia react eh so Fe2+ plus, plus 2OH- dapat FeOH2 So iron tu hydroxide. Iron tu hydroxide ni dia dalam bentuk solid. Okey. Yang ni yang warna hijau eh. Kalau kamu tengok dalam pengaratan, dalam karat, dia ada warna hijau sikit-sikit. Perasan tak? Warna hijau sikit-sikit ni adalah iron tu. Okey. So lepas tu, okey. part yang ni kamu terus ingat eh. The iron 2 hydroxide is further oxidized by the oxygen Maksudnya dia react dengan oksigen from the air Maksudnya dia jadi hydrated iron 3 oxide or rust So dia daripada iron 2 ni dia further oxidize Daripada Fe2 jadi Fe3 plus eh So ini kita panggil iron 3 oxide Maksudnya yang ni water ni sebagai crystallize dia So dia ada dot ni sebab dia crystal eh So iron 3 oxide dot 2 H2O. So yang ni warna brown. So inilah rust. Okay. So boleh? Boleh eh? Setakat ni? So first step adalah saya ulang balik. Okay. Saya akan buka dekat. Haa. Ah, uh ah, -uh, dia further oxidize Dia oxidize juga kali. Betul. Okay. Saya akan buka word. Saya akan ulang balik secara penerangan eh. Okey. Okey, so saya akan pinjam uh, sleeping tool ni kejap. Okey, kita pinjam ni dah. Okey. So ini adalah uh, uh, dia punya diagram eh. So diagram ni kamu tengok, kamu lukis uh, metal ni, kamu lukis iron metal, tengah-tengah ni berlaku pengaratan. Ah, ha, okey sini. Okey. So saya tersalah saya tak, tak cukup slip dia. Okey. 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 So, bila kamu melukis diagram tu, lukis diagram tengah-tengah ni akan berlaku kakisan eh. Maksudnya dia macam terlarut dekat tengah ni. Kenapa di tengah ni terlarut? Sebab kat sini lah berlaku di mana iron ni Fe dia jadi Fe 2 plus plus 2E. Sebab tu dia terkakis kat sini. Daripada solid solid bra uh, bukan bra eh. daripada uh, grey solid ditukar jadi green solution okey so dekat sini kalau boleh kamu lukis yang tengah ni macam ke dalam sikit ada retak tengah tengah ni okey lepas tu ni adalah water droplets oksigen mesti dekat luar eh oksigen dekat luar sebab oksigen tu dekat atmosphere dia akan larut dalam water okey dia akan larut dalam water so next equation kita panggil dia um, 2H2O plus O2 plus 4E produce 4H-. Okay. So dekat sini, bila kamu lukis water droplets, jangan lupa mesti ada garis putus. Putus eh. So, sebab nak menunjukkan tu adalah solution. Okay. So nanti ion 2 ni dia akan masuk dalam water droplets ni. Lepas tu OH- minus ni akan terhasil ni. Dia akan bergabung eh. So next step adalah Fe2 plus plus 2 OH- jadi Fe OH2. Okay. So itu adalah step yang ketiga. Okay, seterusnya Fe(OH)2 2 ni akan further oxidize menjadi Fe3+ eh ion so dot x H2O okey yang x ni tak kisah apa-apa eh kamu boleh 2 3 yang ni tak kisah nanti kalau soalan boleh akan boleh tanya soalan yang apakah bilangan x nanti okay. okey so yang ini kamu tak perlu ingat dia punya nisbah okey sebab Uh, dia bergantung kepada nilai X ni nanti. Okay. So dekat sini kamu just ingat ayat dia adalah iron to hydroxide. Okay, saya kecil sikit. Okay, further oxidize. Itu je. Kamu ingat dia further oxidize to form. Kamu tahu to form. To form iron 3 outside. Eh, tu ayat dia eh. Okay. <coughs> tak maaf. Okay. Kenapa tu H2O? Macam mana tu sekarang sedai? Tak, tak payah. Sekejap Ya. Duduk ada. Kenapa tu H2O ni? Oh yang ni kamu um, kamu ingat. Yang ni memang saya tak boleh nak uh, ajar macam mana dia boleh dapat equation ni. Tapi kamu kena ingat elektrolisis dulu yang di mana OH- minus ni dia discharge dia jadi water dengan oksigen. Ingat tak? Masa kat elektrolisis tu. Lepas tu kamu dah ingat equation tu. Lepas tu kamu just terbalikkan saja. Okey, kamu yang equation yang elektrolisis tu kamu terbalikkan saja. Okey. So saya ulang balik. So dia start dengan oxidation di mana iron dia donate 2 electron produce iron to ion. Okey, lepas tu water dengan oksigen dia accept electron to produce 4 OH minus. Next, Fe2 plus ion react with OH minus Produce iron 2 hydroxide Then Iron 2 hydroxide Further oxidize to form Iron 3 Oxide Itu sahaja Boleh, kalau kamu Boleh buat equation ni Kamu boleh buat dia punya ayat Okay So basically Untuk kawasan ni, untuk bahagian ni kamu kena ada kemahiran melukis diagram. Okey, melukis diagram. Lepas tu kamu kena kenalan pasti mana kawasan anod dan mana kawasan katod. Okey. So ingat anod eh, anod adalah kawasan yang berlakunya where oxidation occur. Okay, where oscillation occur. Okay. Lepas tu, anode. Uh, X H2O tu bukan water vapor tu. Adalah water crystal. Dia dalam bentuk crystal. Okay. So, cathode. Adalah where reduction occurs. Okay. So, kamu kena tahu label. Dekat mana kawasan anode. Dekat mana kawasan Ketot. So, anode adalah dekat tengah-tengah ni di mana iron ni dia donate elektron jadi iron tu. Ketot pula di mana dekat dia mesti dekat bucu water droplets ni. Dia tak boleh dekat tengah-tengah ketot tu. So, ketot tu mesti dekat bucu dekat di mana udara dan air tu bertemu. Okay. So, boleh dekat belah kanan ni ataupun boleh dekat belah kiri ni. Okay? Sebab tu kita akan nampak elektron tu pergi boleh pergi ke kiri dia boleh pergi ke kanan. Sebab kat situ lah kawasannya oksigen dan air berjumpa. Kalau tengah-tengah ni oksigen tak jumpa kan Dalam tak ada, tak ada udara oksigen tu. So dia mesti dekat bucu. So faham tak kedudukan ketot ni? Okay. So kedudukan ketot ni mesti dekat kawasan di mana oksigen dan water berjumpa. Okey, lepas tu kamu kena ingat uh, water droplets ni mesti ada garis putus-putus. Lepas tu kamu kena ingat equation ni ya, eh. Uh, equation yang ni. Daripada equation ni kamu kena pandai tukarkan jadi perkataan. Okey. So daripada equation ni kita dah boleh buat ayat. So Contohnya iron donate to electron to produce iron to ion. Lepas tu uh, water and oxygen accept for electrons to form hydroxide ion. Nah, kamu kena pandai memperkataankan chemical equation tu. Itulah jawapan untuk essay nanti. Okay. So itu adalah rusting. Pak yang ni bagi saya okay. Sebab uh, tak um, dia direct saja. Tapi yang eksperimen yang melibatkan uh, rusting ni yang dia kompleks sikit eh. Sebab dia, dia ada banyak uh, reagent yang kamu kena ingat. <coughs> okay, so setakat ni kalau kamu tak faham, kamu tengok balik video ni. Lepas tu kamu digest eh. Lepas tu buat nota ke sikit biar nampak. Okay. So saya boleh proceed dekat next next slide boleh tak? Okay. Ya. Yeah. Okay. Okay. So, tadi kita saya beritahu tahu ada tiga ada tiga komponen utama pengaratan iaitu iron, water dengan oksigen. So kalau kita buang satu elemen ni, dia akan tak ada berlaku rusting. So cara kita boleh kontrol rusting adalah by paint the surface of the iron or apply a layer of grease. So dekat sini dia akan buang satu komponen ataupun elemen yang satu elemen iaitu oksigen. So oksigen tak boleh bertemu dengan okay very good eh. Oksigen tak boleh bertemu dengan iron tu So rusting cannot occur Very good Ataupun kita jadikan alloy Jadikan iron tu alloy So mix the iron with other metals Like chromium to form stainless steel So kalau dia berbentuk alloy So dia tak ada ciri-ciri rusting tu dah eh? Sifat dia dah berubah So bila sifat dah berubah So rusting cannot occur Okay. So itu jadikan dia alloy. Ataupun galvanize. ah ha, macam ha, barang-barang kat dapur kan. Barang-barang kat dapur biasanya stainless steel. Okay. Sudu, garpu, knife. Itu biasanya stainless steel. stainless steel. Eh. Okay. So next adalah galvanize the iron with a more electropositive metal like zinc. Yang galvanize the iron with the more electropositive metal like zinc ni saya akan terangkan. Okay. Yang ni saya akan terangkan. Okay next, electro, electroplate the iron with chromium or tin Yang ni kita sadurkan dia, kita salut dia, sadurkan uh, besi tu dengan chromium ataupun tin So besi tu tidak berjumpa dengan uh, oksigen So bila dia tak berjumpa oksigen, sebab dia kena sadur kan, dia kena sadur So tak adalah rasti. So contohnya dekat kita punya can kan, contohnya susu kan Uh, tin susu tu. Okay. So dia besi tapi kita salutkan dengan timah eh. Dengan tin. Tapi masalahnya kalau timah tu akan tercala. Bila dia tercala je timah tu, dia akan expose um, iron dalam timah tu. Bila dia expose, so akan berlaku pengaratan yang lebih teruk. Okay. So kita akan belajar macam mana boleh mempercepatkan pengaratan ataupun macam mana nak melambatkan pengaratan. So, dua poin yang, yang, ini saya akan terangkan kemudian. Sebentar lagi ya. Okey, boleh tak saya proceed? Okey, so sebelum saya proceed, okey, uh, saya nak tanya soalan. Zakau, leh. Okay. Soalan yang pertama, okay, soalan yang pertama. Uh, what are the three elements that can make iron rusting? What are the three elements that can make iron rusting? Jangan jawab lagi. Tapi siapa yang boleh jawab? Boleh tak beritahu saya siapa yang boleh jawab? Mana <laughs> boleh, Mas? Kau kena jawab kalau tak kena pilih. Okay. So, kita tengok siapa yang bertuah. <coughs> Okay. Amisha ada tak Amisha? Dia dah bangun belum Amisha ni? Nur Amisha Kistina. Nur Amisha. Okay, Amisha, apa apa tiga komponen apa tiga elemen yang boleh menyebabkan pengaratan berlaku. Ada tiga. Misha boleh jawab tak? Kalau tak boleh jawab, like, minta tahu je tak boleh jawab. Tak tahu. Ada tiga komponen berlakunya pengaratan. Betul. Yeah, very good. Oxygen water dengan air. Okay. Very good. Eh? Okay. Next question. Okay um so er uh, kenapa kita panggil rusting of iron ni? adalah redox reaction. Kenapa kita consider rusting of iron ni as redox reaction? Okay. Kita tengok siapa yang boleh jawab eh. Nurin Akilah. Ada tak Nurin? Nurin Akilah. Okey. Kenapa kita cakap rusting of iron ni sebagai redox reaction? Boleh jawab tak Nurin? Kalau tak boleh, cakap tak boleh. Kalau boleh, boleh jawab. Eh? Macam tak? Okey, kawan-kawan lain boleh jawab kan tak? Kenapa kita cakap rastian iron ni sebagai redox reaction? Betul. Olya very good jawapan eh. Alia the best answer. Reduction and oxidation occur simultaneously ataupun reduction and reduction occur at the same time. Which iron is oxidized while water and oxygen is are reduced eh. So itu adalah kalau kamu jawab sampai sini je okey eh. Reduction and oxidation occur simultaneously dah cukup dah. Tapi yang ni adalah penerangan dia. Faham tak? So reduction and oxidation occur simultaneously. Itu pun dah menjawab soalan. Okay. Tapi kalau dia punya penerangan lagi. Iron is oxidized and water and uh, oxygen are reduced. Okay. Very good answer Oliah. Okay. Memang betul. Atira dia kena Atira jawapan kamu kena ada serentak eh, kena berlaku pada masa yang sama. Ah uh, Nabila berlaku oksigen reduction serentak akhir boleh. Ah uh, so perkataan dia mesti cakap macam ni eh. Perkataan dia mesti cakap reduction oxidation very good. Reduction oxidation tapi kena berlaku at, at the same time ataupun simultaneously. Ah uh, kena cakap perkataan tu. Kalau tak dia lagi salah. Okay. So, sebab kamu kata rusting of iron ni ada berlakunya reduction and oxidation, boleh tak beritahu saya um, dia punya chemical equation untuk oxidation. Okay, chemical equation untuk oxidation. Masa rusting, eh? Chemical equation masa oxidation Okay uh, Mas uh, Sudah Mas fokus tak ni mas Aku risau je kau boleh jawab tak Apakah oxidation Dia punya chemical equation dia Chemical equation for oxidation Okay mas tapi jawab soalan saya ya mas Apa chemical equation Untuk oxidation dalam Rusting of iron Boleh jawab tak mas itu bukan <laughs> Itu yang dia dah last kali tu Itu last kali Yang first, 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 first Yang tu dia first oxidized Yang first kali mas ah, oh jap, ok, ok Saya tunggu je eh Kawan-kawan pun nak tunggu juga ah, ah half equation <laughs> Asal kau punya simbol tu boleh-boleh Tapi betul lah, okay, betul, Yeay, So Fe anak panah Fe2 plus Plus 2E Okay, very good Okay, lepas tu Kalau reduction Apa chemical equation dia? Okay, bagus ya, Mas Okay, kalau reduction Apa half equation Untuk reduction Dalam rusting Okay nak cakap dekat endot ke? Kalau dia, dia tanya soalan, kena cakap dah. Kalau tak, tak yang Tak apa, -apa Kamilah. Okay, Adibah. Okay, apakah half equation of reduction untuk rusting? Adibah boleh jawab ni, kan? Hello, hello, Pak ba. Okay, betul. Uh, yay. Okay, O2 plus 2H2O plus 4E dapat 4OH minus. Eh. Jangan lupa OH minus kat belakang tu ada charge negatif. Eh. Tapi sebab dalam chat, ni susah nak tulis. Okay, very good, Adibah. <laughs> okay, lepas tu apa yang berlaku? Sebab dah berlakunya oxidation dan reduction. So, oxidation menghasilkan Fe2+. Reduction menghasilkan OH-. Next, apa yang berlaku? Okay, beritahu saya dalam bentuk half equation. Arisa Fahana, ada tak Arissa Fahana? Okay. So, lepas apa yang berlaku? Fe2 plus tadi dengan OH minus tadi. Apa yang berlaku? So, buat dalam bentuk half equation. Okey, boleh jawab tak? Adisa? Eh, tidak boleh <laughs> tadi. Okey, kawan-kawan lain boleh jawab? Apa yang berlaku lepas tu? Betul! Yeay! Very good! Ah, uh, Camelia betul. Sekejap, eh. Saya ni pergi ni. Sekejap, eh. Okay. Camilla betul. Nabilan Tasha. Ini bukan, eh. Nabilan Tasha bukan. Itu adalah yang oxidation. Okay. Lepas tu... Uh, Alicia Akila betul. Okay. Very good. Uh, Arissa Fahana betul. Very good. Haa... Uh. Ah betul betul. Yang oxidation ke ka, anode kan betul. Okay. Ni yang oxygen dissolved in water. Cikgu. Oh, bukan bukan. Yang ni yang bila um, oxidation Fe2 plus dia produce. Lepas tu reduction OH minus produce. So yang produk-produk ni berjumpa balik. So jadi Fe2 plus plus 2 OH minus jadi FeOH2. Okay. So, uh, tak apa-apa apa, Risa. Kawan-kawan pun dah jawabkan eh. Tak apa. So, okay. okay. Kenapa 2 oh tu? Kenapa tu oh Sebab eh bukan, dia tak gimana. Alia tinggal aja eh. So, saya terangkan saja. Okey. So dekat sini dia dalam dalam larutan ni, dalam air ni bila dia oxidize, dia hasilkan Fe2+. So, Fe2+, ni terapung dalam air ni. Lepas tu bila uh, reduction occur, OH minus ni akan terapung dalam air ni. So Fe2 dia jumpa OH minus. Tapi OH minus ni dia dah banyak kan? Tapi dalam nisbah dia, Fe2 dia akan react dengan dua saja. Okay? Dia dalam ni ada banyak OH minus. Dalam ni ada banyak OH minus. Dia terapung kat sini. Tapi dia akan react dengan dua dulu. Haa. Adalah bagi orang OH lain dalam ni. Dia bukan yang tertinggal seorang tak. Ah, ah tu nak, nak balance saja. Ah, ah, betul. Nak balance saja. Okey. Uh, dekat sini kanak-kanak, okey. Kita dah ada half equation untuk oxidation. Kita dah ada half equation untuk reduction. Kalau kita nak buat ionic equation, kita kena gabungkan reduction dengan oxidation, betul tak? Betul tak kena. nak? Kalau kita nak buat ionic equation, kita kena gabungkan half equation dengan half equation ni. Okey. Tapi boleh tak kita gabungkan sekarang? Boleh tak kita gabungkan sekarang ni? Half equation ni dengan half equation ni. Kenapa tak boleh? Okey, very good eh, ni, ya. Sebab dia kena balancekan elektron. So sekarang ni elektron dekat sini dua. Elektron dekat sini empat. So macam mana kita nak buat? Betul, very good. Yang equation ni kita kena darab 2. So, bila kita darab 2, so dia jadi 2 Fe produce 2 Fe2 plus. plus ni adalah 4 E. So, bila dah balance for 2-2 uh, dua -dua ni elektron dah balance, baru kita boleh gabungkan. Ambil produk, ambil produk tapi elektron tak perlu sebab dia dah cancel out. Eh? Dia dah cancel out. So, nanti elektron ni dah cancel out. Okay. So, ambil dia punya reactant. Lepas tu dengan produk dia. So, jadi 2Fe plus 2H2O plus O2 produce 2Fe2 plus plus 4OH minus. Okay. So, ini adalah like kita panggil... Ionic equation Okay so, so ionic equation dia adalah macam ni So kat sini produk dia adalah ni lah Nanti yang produk ni akan jumpa Boleh? Boleh eh, kat kanak? So saya berhenti kat situ je lah Boleh? Saya berhenti kat situ je Sebab nanti nak pasal eksperimen Nanti lagi susah lagi Okay, so kamu tengok balik nota ni uh, Buat dia punya gambar Lepas tu kamu buat dia half equation InsyaAllah kamu boleh jawab Okay, ha, ha untuk next class saya akan uh, Terangkan pasal eksperimen dia Tapi boleh tak kamu buat homework untuk saya Saya tak bagi homework ni Saya tak akan bagi kerja tambahan untuk kamu Homework saya adalah Kamu baca um, powerpoint Okay, kamu baca powerpoint ni Sebab saya letak dekat GC nanti kamu baca bahagian ni. Uh, kamu baca ah uh, ni. Kamu baca page ni eh. Effect of Okay, ni dalam bahasa Melayu. Uh, kesan logam lain kat atas pengantar besi. Kamu baca yang ni. Okay, baca yang ni. Eksperimen ni dengan eksperimen lagi satu. Okey, ha, tak. Kamu baca itu je. Kamu baca daripada sini, eh. kamu tengok eh. Kamu tengok slide ni eh. Kamu tengok slide ni. Ha, Okey. Daripada slide, kesan logam lain ke atas pengantar besi. Daripada slide ni, sampailah. Sampailah. Sin, sampai sini. Kamu baca eh, baca. Ha, sampai sini. Sampai application ni. Boleh tak homework kamu baca dulu? Kenapa kena baca dulu? Sebab takut kamu masa kelas tu kamu susah nak digest. Eh? Ha. So next class kita adalah pada... Kejap saya tengok balik. Kelas kita hari hari Kamis pagi pukul 8 tau. Ah, ha, kena bangun ya. Eh? Jangan tidur. Jangan tidur masa tu. Ah, ha, kamu kena bangun. Masa tu. Okay. So homework kamu adalah baca sahaja. Saya akan letak dekat GC sini. Saya akan Okay, itu saja untuk hari ini. So saya harap um, kamu boleh fahamlah eh, pelajaran hari ini. So kita berhenti sekarang. Okay, terima kasih. Ah, Iman, saya akan letak dekat dalam uh, grup video ni. Dalam masa sama, saya akan letak kat GC juga. Okay, thank you. Itu sahaja. saya Bye. <laughs> Love you too. Bye.